Okay, aku dah live balik. Tak ada pun. Aduh, let lu. Tak ada dekat aktiviti. Cik, sekejap. Oh my god, kenapa boleh restream? Restream pula dah. Kenapa boleh termati pula stream aku ni? Ada tak? Kesian. Ada. Lanoi join. Ada tak? Aku sudah join. Ada. Hello. Okay. Nanti kau post video DVD kan. Kau cakap sorry stream tu padam. Itulah itu. Entah macam mana ya. Sebab ni aku sudah dah off ni kot. Merhati. Ready ready. Cry for me. Thank you for joining back. Tadi tiba-tiba termati pula ini. Ini apa itu ini? Streamlab. Ialah yang apa itu ialah. Pun join semua join. Mantap. Man, sorry man, tadi termati. Stream yang mati. Ya lah. Man, sorry. Careful, man, no? Tadi termati. Oh, double pula suara aku. Le, patutlah itulah itu. Sup moi? Sup moi? Ui, aku tak tukar apa tu. Dia ada tu. Tangan gatal. Aku punya jari jadi auto flicker. Dah, kau bawa apa tu? Rokok eh? Ah. Tu, kau bawa apa item tu? Kunci. 4K Juju, thank you for the roses. Kunci. Aku kena kejar cerita nak buat rokok. Aku nak beli jap. Oh, aku boleh beli toolbox. Yay, yay. Oh, spam like pada limit eh. Dah 100 like daripada aku. Sama-sama. Terima kasih. Salah leo. Pasal. Hello, siapa yang baru join tu? Hello, hello. Kita main Dead by Daylight eh. Kenapa tak termati tadi? Hei, buat hal. Saja je. Lepas tu aku pergi toilet tu tadi. Ah, pergilah sementara ni. Tadi. Apa ni boleh pergi? Sempat. Tak nak. Masa time dah masuk loading screen tu. Tunjuk tu apa kau pergi. Kut lah. Aku pergi toilet depan generator. Azaman with the speaker. Sheesh. Sheesh man, thank you man. Dia bagi speaker pula dia. Murah rezeki hang. Murah rezeki man. Tak ngantuk ke korang nak aku duduk? Ah, lupa esok cuti. Ah ni, ini kau ready kau pergi toilet. Tak nak. Hai dia ni kan. Kau tadi bising. Aku nak pergi toilet. Eh, hello member, hello. Hello member, member, member kita hilang. Eh. Okay boy, have fun. Thank you man. Nak ciao dah ke? Eh, Risha pun masuk. Huh. 201 like yang ambil kau. Aku spam. Spam lagi sleep dah. Sleep not, Anish. Nama dia sleep not tu. Gila. Siapa? Nama list orang tu. Sleep not. Member, member. Ya. Dia sanggup. Hunter kita main-main tu. Kau tengok dia ready and ready, ready and ready. Okay, dia tak AFK. Dia main-main lah. Siut tu lah dia. Member kita seorang pun tak ready ni. Step not eh. Hunter tak AFK. Ke auto clicker? Oh, maybe. Oh. Oh. Waduh. Ha ni? Dia dah biar? Oh dah tak boleh lah. Tak yang sleep not ni pahal ni. Aduh. Dia tidur. Saja last minute ni. Ya. Habis ni tu dah. What happen? Tak tahu tadi Streamlab tiba-tiba terpadam. Blur. Sorry. Haa, esok kerja. Orang cuti kita kerja. Double pay. Triple pay. I feel you bro. Good luck man. Good luck kerja esok. Good luck kerja. Sedang mencari. Sedang mencari. Thank you for the likes guys.
Wih. Aku spam lagi 200. Dah nak give. Duit kat hobi banyak. Dah bodoh je duk. Tak apalah. Kena cerita. Tak ada kentung. Eh, dia ni. Ya Allah, ni lagi. Let's go. Yang confil kan? Siang tu. Hello Nish, hi. Buat apa kat atas tu? Nak join? Hello? Repair je. Sekejap aku tak nampak kau. Hmm. Kau nak eat aku pula. Jangan nampak Jen. Okay, join kat sana. Ada dua Jen dekat aku. Aku pun tengah buat Jen. Aku pun buat Jen juga. Oh, hi Adam. Assalamualaikum, Habibie. Salam. Waalaikumsalam, Habibi. Game ni Epic Games bagi free kan hari tu. Ha-ha. Kau ni kan. Ya Allah. Eh, nasib jauh-jauh tu. Kalau dekat aku dah cari. Padahal kau yang baca komen, aku yang mess up. Kau ni aku baca komen pun boleh buat tau. Patah balik, patah balik. Game ni Epic Games bagi free. Ah. Tak aku yakin aku. Baru nampak, baru masuk eh. Hantu AFK ke? Maybe. Aduh. Oh, call me maybe. Call me maybe. Kan kau messed up lagi, aku tinggal kau. Kau buat sorang. Kalau kau messed up, buat aku sorang. Cari kau. Tak, kau ingat ni lol ke? Buat sorang. Dia tinggal kaku je ujung. Mesti belajar beli kari. Oops. Aku dia messed up. Nampak tak? Nampak tak? Diam lah. Kenapa ujung-ujung ada skill check? Ya Allah. Hantu AFK lagi. Tak nampak? Ada. Nampak ada. Ada dia? Enggak nampakin FK toolbox tu lagi. Nish, kalau kau nak toolbox ada dekat chest belakang ni. Hey Dam. Nak tolong. Huh, aku tolong dapat grade tu. Kau diam. Eh, ada bawa okay ke tak? Baik, nasib baik. Dia FK dekat ni tu. Tak, tak. Aku dah agak dah. Dia kat mana? Dia kat mana ni? Baru hidup tak aku yakin aku. Tak apa, esok cuti. Generator sana macam cerita. Siap, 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 siap. Ah, datang kat aku. Hehe. Coming. Satu clicker eh. Ah, agak dah. Dia dekat aku ni. Dia dekat engkau ni. Yeah. Biasa. Dah separuh tinggalkan kau buat seorang. Why? Kau buat sekali. Cepat. Itulah. Oh, lagi satu ni lah. Kita last ni. Ah, last. Dapat grade. Ada door dekat sini. Hantu dia apa? Chainsaw Man. Oh. Chainsaw Man. Baik. Chainsaw Man. Passion. Marilah. Eh, Adam, kau tak bawa apa-apa eh? Oh, kau pegang kunci eh? Ada toolbox dekat belakang kalau kau nak. Aku boleh guna key untuk scan my teammate tau. Ah, oh, ya. Itu guna key. Aku nak buka tu. Kau tak payah saja tunjuk. Eh, kenapa boy dia tunjuk belah situ eh? Kau pandang mana kau nak tengok? Nak tengok. Kau pandang kan sekejap. Kalau aku lepas apa jadi? Nish. Aku lepas. Pada ujung-ujung. Ambil tu. Tampak. Tampak, tampak, kau tampak. Gaduh dia banyak ni. Tak boleh prune ni? Prune? Kau salah game. Ya Allah. Nak prune. Dari seorang mana? Steep nak tau. Tak tahu dia. AFK kat wait. Ya, tak nampak pun. Apa cerita AFK? Tapi generator last dia buat tak?
Pusing-pusing ke? Aku pun tengah pusing-pusing. Oh, dia dekat sini ke? Jom. Jom. Dekat area aku, dekat mana ni? Dalam jom. Dalam mana? Jom. Hello, hello. Dekat yang luar. Dekat dengan jenis yang korang buat. Sana tu. Oh, okey, okay, aku nampak dia bermain. Jom. Ya Allah. Dekat sana tu. Oi. Jom. Jom. Jom, jom. Hei, oh, Dennis kat situ. Yang kat sana tu, hei, kenapa dah masuk balik? Sini, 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 sini. Jom, jom, jom. Oi. Pusing-pusing lah. Tak sempat, tak sempat. Apa nama game ni eh, Need for Speed ke? Bukan. Apa benda tu? Apa tu? Benda yang meletup tu? Kau pergi, jangan tu. Penis. Keluarlah. Galu. Ini dead by daylight. Ingat habis terus. Haa, tadi tertekan. Bukan tertekan, dia termati sendiri. Kenapa tertekan? Bilang? Bukan, tak tertekan pun. Haa, tengok dia nak mati tu. Dia tengah loading-loading. Ada lagi stream aku? Ada. Takut tak mati je ni. Ada tapi freeze. Aku rasa kalau dia start freezing tu, ada mula tu. Dia buat hal pula dia. Take task manager, Karen. Oh, Karen. Karen mode. Ada orang menguap, ada orang menguap. Mana ada? Nasib baik ada lagi stream aku. Ada orang menguap, ada orang menguap. No, tapi stop aku. Refresh, refresh. A bit glitchy lah. Itu sahaja kok. Dah. Dah. Itu sahaja. Itu sahaja. Ini 5 minit. Apa dia? Tutup sisa. Tutup apa? 32 orang ke eh? Tadi 55 tadi. Guys, nak beda guys. Streamnya ada isu. Ada isu. Thanks for watching guys. Sekejap aku nak baca komen. Thank you, gang. Thank you, Takoyaki Noko. Selamat bercuti esok. Yes, siapa yang sambut Tai Pusam, selamat menyambut Tai Pusam. Siapa yang cuti, selamat bercuti. Siapa yang nak tengok balik stream, tengok dekat sila YouTube Fatih Lesu. Esok sampai. Yang tak cuti tu, have fun. Eh, tak, tak. Waduh. Tak tahu kan. Itu especially for Dennis je. Nyalain, nyalain sorry eh. Nyalain sorry. Dah, begini tu. Thank you for watching guys. Thank you for the gift. Siapa yang bagi gift tu, siapa yang bagi likes. Thank you for the likes. Thank you Sikin, cry for me. Thank you stay sampai hujung. Masuk balik di stream. Next stream, jap hari ni hari Senin Selasa. Next stream insya-Allah hari Rabu atau Khamis. Tak sure. Join Discord, sure. Nanti saya bagi notification dekat Discord, dekat announcement channel kalau ada stream, okay? Bye Risha, bye. Korang boleh tengok stream-stream kawan-kawan saya yang lain. Izzah Razif tengah stream, Haikal Asfa tengah stream, Faruk Je, Daf tengah stream. Zahira Kit Naflia pun tengah stream. Banyak lagi stream ni. Ya Allah, diorang kedua dah ni. Diorang stream apa ni? Esok cuti. Esok cuti. Alip Opa. Alip. Baru masuk ke apa Alip? Alip. Guys, tolong follow kawan saya tu. Alip Opa tu. Dia sangat Opa. Alip idola. Alip idola. Okay, macam lah. Sudah penat-penat. Bye Dam. Okay, bye guys. Bye semua. Bye, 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 bye. Thank you, thank you, thank you, thank you. Jumpa bye, lagi di lain hari. Bye. Bye. Sabar, sabar.